Okay guys, so sekarang kita on the way ke Jurong Bird Park dan ditemani dengan It's Simply Suhab guys. Follow, like, share guys. Instagram is Simply Suhab. Hey, what's up guys? Welcome back to my channel. Ahmad, Niyaz, Muzaffar. Let's go. Pom pom pom. Okay guys, kita sampai tengok Jurong Bird Park. Okay guys, so sekarang kita nak masuk ni, hendak masuk. Kita nak tengok burung sejenis apa, ayam apa, flamingo apa, apa je. Kita boleh nampak. Okay guys, so see there guys. Okay guys, kita dah sampai guys. Tengok kat sini. Panas. Kita bayar je sini. Ha. Dah pegang burung. Ni flamingo pun ni. Okey, kita dah naik tram sekarang dan kita nak tour whole Jurong Bird Park. So, kita nampak burung-burung yang bermacam jenis-jenis. Alright guys. Alright. Please on the move. Remember to put on your mask at all times. Thank you and enjoy your ride. Snake dia makan. Dia makan snake guys. Apa ni? Baguslah juga. Ah, tu dia. Tu hujung. Alamak. Guys, kita boleh masuk dalam situ boleh nampak. Boleh tak? Jadi apa kita nampak ni? Nampak ni? Nampak ni guys. Alamak, dia terbang guys. Atas situ guys. Ni yang tu panggil. Itu bahasa apa?
Itu bahasa apa tu? Tengok mak. Dia orang kopi. Ada dua dah mak. Hello. Dia ya tengok ya. Guys, nampak ni guys. Mana? Ni ialah Great Hornbill. Benar-benar malas nak baca guys. Oh. Dia datang terus sekarang. Tengok tu. Dia sakit. Dia tak ada kepala. Tengok dia tak ada kepala. Dia sakit. Sakit ke? Atau spesies dia lah. Dia memang sakit macam itu ke? Agaknya. Okey. Dengar. Hi, Essence Gateway, $2.50 per entry. Kita ni jangan takut tau. Ni boleh nampak bawah tau. Ini tengok, dia colourful kan? Boleh lah, boleh lah. Joget ke? Takut. Kejut. Aku dah tajam. Tajam. Ibu, after this. Oi, after this. After this, you jangan takut lah. Okay, guys. So, dari sini. Okey. Okey, baru boleh dapat burung semua kat sini. Okey bang, boleh cross tak? Mana ni bangau? Bangau tak ada. Dorang ada burung warna pink. Tadi dia gini tau, buka kepak dia gini kan? Tengok. Dia tu. Dia gini kan? Tu rawat. Ahmad, burung apa tu? Tak tahu. Bangau. Bang, look, that one very rare kan? Oh, tadi selesai. Ini tadi. Iguana. Mana ni? Tadi tahu je. Dia ni. Besar gila. Kena buat kat atas ni. Dekat. Ni apa? Oh, ya. Jeffrey Tan. Kerja Uncle Jeff punya burung ah. Kerjanya burung. Katalah dia boleh sepak kat rumah. Yang ni. What? Ni makan. Ni makan apa ni? Ada tak ikan tu? Lihat. What? They can eat and sit there. Mana? Eagle's pair for life.
Tengok ni kalau dia relax kan, kita tengok je. Dia tengok. Allah. Dia kalau nampak red dia makan. Dia tidur. Teliti dia. Oh ni apa benda ni? Ni apa masuk? Jom kita masuk guys. kg dia 8 kg. The longest and second heaviest eagle in the world. 2 meter dia punya weapon. Tak lah, lagi besar lah. Tu dia. Tak, itu bukan agaknya tu. Oh, ni dia eagle dia. Ni dia. Ini. Ni satu dia tunjuk macam ni. Lagi besar pada Ahmad, bro. The tallest and the second heaviest eagle. This is the tallest eagle ni. Besar. Dia punya head kat sini. Yes. He can eat you, you know. Tu dia. Dia buat gini. Dia gini. I want to see the body. Okay guys. Turun daripada garden. Mat, dia size macam Ahmad kan? Kita dah involve sikit dah. Sebab ada feather kat sini. Dia gini Mat, dia gini. Dia macam asuk. Baca dia apa? Boleh kat situ lah. Kat situ ya. Jom. What? Did you say thank you? You all play with the grass. Saya ambil ni lah. Ini sini. Sini tak? Okay. Sekarang pakai safari guys. Apa ni? Bird discovery. Mana? Dah mati. Dia berak kat atas tu, nampak tu? Mana? Kat atas tu ada bird tu, dia berak. Tengok dia punya. Tengok dia punya ni. Tengok. Ada ikan. Ui. 1 PM to 1:30 PM. Oh. Sekarang dah masuk. Baru tak ada lagi sikit. Lagi sikit lah. Lagi 15 minit. Ni yang dekat Rio tu Ahmad. Tapi tu ada putih kan? Nanti dia keluar. Ni yang Rio kan? Ni yang Rio kat belakang tu. Nah. Yang Rio tu kat belakang hujung tu nak biru je. Biru terus biru. Yang ada cerita boleh cakap-cakap tu ke?
Go here, go here. Oh, nanti di bawah. Rock climbing ya. Tak bising ah. Ni yang dia duduk sisi ni. Ni yang dia duduk. Endangered tu. Itu I kutu. So cantik masa tu ya. Dia dengar suara dia ni. Tahu tak guys? Tahu tak guys? Dia dengar suara guys. Tahu tak guys? Oh, this one can talk ayah. This one dia. Photo is it? Dapat apa? Dari tali tu. Okay guys, tengah cepat dulu ya. Dah. Jom. Sekarang kita dah ngambil ni. Dia turn 360 degrees. Hi. Uncle Jeff punya bird. Ini dia gini. You guys know Uncle Jeff, right? Dia pancing dia. Ni namanya Jeff. T-shirt ni berapa? Ni kita tak nampak ni, guys. Kita tak nampak ni. Kita tak nampak ni guys. Budak-budak ni. Oh, dia cover everything ni.
kita bertemu lagi di YouTube channel Ahmad, Niyaz, Muzaffar. Hello, Muzaffar. Alright, See you guys.